Aywa, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naltaki maratan ukhra li ta'allumi al-mahfuzat li as-sana ats-tsaniyah lil mawdu' al-akhir. Hari ini kita berjumpa lagi dan kita akan sambung semula pelajaran kita untuk mahfuzat kelas 2 dan ini adalah tajuk terakhir untuk semester pertama dan akan dilanjutkan oleh guru korang setelah ni. Di akhir tahun. Okey. Jadi tajuk kita pada hari ini untuk tajuk terakhir di semester pertama ni adalah as-sabru. Okey, as-sabru. Mesti first time korang dengar pun korang dah faham. Tajuk dia adalah as-sabru. As-sabru, apakah as-sabru dalam bahasa Melayu? As-sabru maksudnya adalah sabar. Okey, sabar adalah sifat terpuji yang harus dimiliki oleh setiap umat, setiap insan yang harus dimiliki oleh semua orang lah. Sifat terpuji, kesabaran yang biasa kita dengar. Semua orang cakap kita kalau ditimpa musibah kena sabar, sabar. Inilah dia. Kita akan belajar mahfuzat tentang sabar. Apakah kepentingan sabar? Apa yang akan dijelaskan dalam mahfuzat ni tentang sabar? Okey, untuk maudu' as-sabru lana mahfuzatani. Ada 2 bait mahfuzat untuk tajuk as-sabru ni. Lakinna qabla kulli hal nahnu sanata'allam al-mufradat awalan. Okey, kita belajar dulu apa maksud daripada perkataan-perkataan yang jarang kita dengar dalam bahasa Arab, apakah maksudnya dalam bahasa Melayu. Okey, kita terjemahkan dulu al-mufradat. Al-mufradat al-ula as-sabiru. Okey, as-sabiru. Bukan as-sabru tapi as-sabiru. Fathah, kasrah dan dhammah. As-sabiru. As-sabiru maknahu asaratu syajaratin marratan. Setelah ustazah kaji dan ustazah cari, as-sabiru ni dia adalah macam sebuah ubat. Okey, ubat yang terhasil daripada batang pohon. Kalau orang Indonesia sebut dia jadam. Okay, dia adalah ubat yang terhasil dari kulit kayu dan semacam itulah yang perlu kita makan. Tapi ketika kita makan, ubat tu pahit sangat-sangat. Pahit. Tapi setelah kita, sebab dia ubat, jadi lepas kita makan walaupun dia pahit, dia akan insya-Allah dia dengan kuasa Allah dia sembuh lah. Sebab dia semacam penawar. Okay, jadi dia ubat yang pahit tapi lepas kita makan tu insya-Allah akan datanglah kesembuhan tersebut. Jadi biasanya digunakan ubat ni untuk untuk sakit perut. Biasanya dipakai untuk ubat-ubat sakit penyakit dalaman macam sakit perut dan sakit-sakit ringan. Rasa dia memang pahit. Okey. Al-mufradat ats-tsaniyah al-awaqibu. Al-awaqibu hadza al-jama'. Ini adalah jama' al-awaqib. Mufradat dia adalah al-aqibah. Okey, mesti korang dengar al-aqibah je korang boleh terbayang. Al-aqibah maknahu akibat. Okey, awaqib tu jamak dia, maksud dia akibat-akibat. Mufradat dia adalah al-aqibah. Okey, jadi al-awaqib itu jamak, mufrad dia adalah al-aqibah yang bermaksud akibat atau setelah kita buat sesuatu mesti ada akibat kan. Tak kisahlah sesuatu yang baik ke yang buruk, ada akibat dia. Maksudnya setelah tindakan ada akibat. Okey. Bulita. Next mahfuzah ba'daha bulita. Bulita maknahu imtahanta. Bulita ni maksudnya ujian. Macam bulita ni maksudnya kamu telah diuji. Okey, fi'il madi atau kamu diuji. Imtahanta tu maksud dia ujian juga. Jadi bulita ni maksudnya adalah kamu diuji. Okey. Imtihan, ujian. Okey, maksudnya macam cobaan. Okey, ujian hidup macam tu. Bulita, imtahanta maksudnya kamu diuji atau kamu telah diuji. Saburan. Saburan ini asal dia dari perkataan as-sabru lah. Tapi bila dia panjang saburon, itu maksud dia bitakid wal kathir, dan benda tu banyak. Okey, dia maksudnya kesabaran yang banyak. Kathirus sabri. Bila saburon, ba dia tu panjang, maksudnya kesabaran yang tinggi lah, kesabaran yang banyak. Okey, yang tidak kesabaran tahap yang tinggi lah.
Okey, saburon, kesabaran yang paling sabar. Okey, next madzaqatun. Madzaqatun, okey, berasal dari perkataan dzaqa yadzuku. Okey, madzaqatun maknahu ta'mun. Maksud dia adalah rasanya. Okey, macam rasa manis, rasa pahit. Madzaqah tu maksudnya rasa di lidah, pahit, manis, tu. Halimun, halim maknahu sabirun. Sabirun ni fa'ilun, maksudnya orang yang sabar, sifat sabar. Okey, sabirun, orang yang sabar. Orang yang sifat dia, orang yang penyabar, kita panggil dia sabirun, sebab dia seorang penyabar. Okey, jadi halimun ini adalah penyabar. Okey, sebab dia sabirun tu wazan dia fa'ilun, jadi dia fa'il, sifat seseorang. Seseorang yang penyabar kita panggil dia halimun atau sabirun. Wal akhir, mufrad al akhir ghaizun. Okey, ghaizun maknahu ghadabun. Ghaizun maknahu ghadabun. Maksud dia apa? Maksud dia marah, kemarahan. Ghaizun maknahu kemarahan atau marah. Alas, intahaina minal mufradat. Al-an sanahtu ila al-mahfuzat. Okey, ana aqra al-mahfuzah al-ula. As-sabru kas-sabiri murrun fi madzaqatihi lakinna awaqibahu ahla minal asali. Ana u'id maratan ukhra. As-sabru kas-sabiri murrun fi madzaqatihi lakinna awaqibahu ahla minal asali. Aywa. Okey, saya jelaskan dulu berdasarkan maksud dia yang terperinci, maksud satu-satu dia. As-sabru. As-sabru maksud dia sabar. Okey, kasabiri, kesabaran adalah seperti seperti jadam atau as-sabiri tadi dekat mufradat yang kita dah belajar, jadam. Jadam tadi ubat yang pahit. Okey, jadi kesabaran adalah seperti ubat jadam yang pahit tadi. Murrun fi madzaqatihi, pahit jika dirasa, fi madzaqatihi, pahit rasanya. Kesabaran adalah seperti jadam, pahit rasanya. Okey, kesabaran adalah seperti jadam yang pahit rasanya. Murrun, pahit, fi madzaqatihi, dalam rasanya, maksudnya rasanya tu pahit. Murrun fi madzaqatihi, murrun fi madzaqatihi maksudnya rasanya pahit. As-sabru kasabiri murrun fi madzaqatihi, kesabaran adalah seperti jadam, pahit rasanya. Okey, lakinna awaqibahu ahla minal asali. Lakinna, tetapi, awaqibahu, akibatnya atau setelahnya, kesannya, ahla minal asali, lebih manis daripada gula atau manisan. Okey, lakinna awaqibahu ahla minal asali. Maksud dia adalah sabar itu pahit. Sabar tu seperti buah jadam atau ubat yang pahit. Sabar itu seperti jadam, seperti ubat yang pahit rasanya. Lakinna, tetapi, awaqibahu, akibatnya, ahla minal asali, lebih manis daripada manis-manisan. Maksudnya adalah sabar ni, bila kita sabar tu rasa dia sakit, rasa dia memang tak best lah untuk kita menahan rasa marah. Mesti kita rasa nak marah. Tapi walaupun mulanya rasanya pahit, tetapi setelah kita bersabar, dia akan ada buah dan hasilnya tu lebih manis daripada manis-manisan. Okey, jadi macam bila kita bersabar, walaupun rasanya pahit, hujungnya ada kemanisan, ada buah yang manis. Okey, as-sabru kasabiri murrun fi madzaqatihi, sabar itu seperti jadam, pahit rasanya. Lakin awaqibahu ahla minal asali, tetapi akibatnya lebih manis daripada manis-manisan. Okey, asyarah fi al-lughah al-arabiyyah. As-sabru amalun syaqun wa amalun murrun misluhu kamathali as-sabiri. As-sabru amalun syaqun, bersabar adalah pekerjaan yang susah. Wa amalun murrun, dan pekerjaan yang pahit, sesuatu yang susah kita kerjakan dan pahit untuk kita kerjakan. Mathaluhu kamathali as-sabiri, dia seperti jadam. Jadam yang tadi saya sebut ubat yang pahit tu.
Walakinna nataijahu, tetapi nilainya atau akibat daripada kesabaran itu adalah aladzu lebih lazat, wa asyaddu halawatan, dan lebih manis minal asali daripada manis-manisan. Walidzalika yajibu alaika, dan demikian maka dari itu wajib bagi kamu antasbira fi kulli umur, wajib bagi kamu untuk bersabar dalam segala hal, walau kana as-sabru syaqqun, walaupun sabar tu susah atau berat bagi kamu. Wa dzauquhu murrun, dan walaupun rasanya pahit. Lianna as-sabru, kerana kesabaran, yahmiluka ilan najah, membawamu atau akan menemukan kamu dengan kejayaan. Wal hayah as-sa'idah, dan kehidupan yang bahagia. Ana u'id maratan ukhra, as-sabru amalun syaqqun wa amalun murrun, mathaluhu kamathali as-sabiri, walakinna nataijahu aladzu wa asyaddu halawatan minal asali. Walidzalika yajibu alaika an tasbira fi kulli al-umuri walau kana as-sabru syaqqan wa dzauquhu murran, li'anna as-sabru yahmiluka ilan najahi wal hayah as-sa'idah. Okey, itu adalah maksud dari mahfuzat yang pertama. Saya ulang lagi sekali, maksud dia sabar ni macam ubat. Okey, as-sabiru tu kan sejenis ubat. Jadi bersabar ni rasa dia macam ubat pahit, tetapi setelah kita makan ubat tu, InsyaAllah kita akan sembuh. Jadi kita menghadapi pahit yang sekejap untuk merasai kenikmatan setelahnya. Jadi barang siapa yang bersabar, maka dia tidak akan menyesal, kerana di hujungnya dia akan mendapat kemanisan daripada atau hasil daripada sabar tersebut. Okey, next. Mahfuzat yang kedua. Kun haliman idza bulita bi ghaizin. Kun haliman idza bulita bi ghaizin waswaburan idza atatska musibatun. Kun haliman idza bulita bi ghaizin waswaburan idza atatska musibatun. Ana maratan ukhra. Kun haliman idza bulita bi ghaizin waswaburan idza atatska musibatun. Kun haliman, apa makna kun haliman? Kun, jadilah haliman. Halim apa tadi dalam mahfuzat? Halim maksudnya adalah penyabar, orang yang sabar. Kun haliman, jadilah orang yang sabar. Idza bulita bi ghaizin. Idza, jika, bulita, kamu diuji. Okey. Kun haliman idza bulita, jadilah orang yang sabar. Idza bulita, jika kamu diuji, bi ghaizin, dengan kemarahan. Ghaizun maknahu marah, ghadabun tadi. Kun haliman idza bulita bi ghaizin, jadilah orang yang sabar jika kamu diuji dengan kemarahan. Wasaburan idza atatska musibatun. Wasaburan, dan sabarlah, dengan sabar yang sangat sabar, kena betul-betul sabar. Dan bersabarlah idza atatska musibatun, jika ada musibah yang menimpa kamu. Atatska, jika kamu didatangi oleh musibah. Didatangi, atatska, didatangi oleh siapa? Oleh musibah. Dan bersabarlah dengan kesabaran yang sangat tinggi. Idza atatska musibatun, jika kamu didatangi sebuah musibah. Okey. Jadi jadilah orang yang penyabar jika kamu diuji dengan kemarahan, dan bersabarlah dengan kesabaran yang paling tinggi jika kamu didatangi oleh musibah. Kun haliman idza bulita bi ghaizin wa saburun idza atatska musibatun. Okey. Asyara fi lughah al-arabiyyah, yajibu alaika an takuna sabiran. Wajib ke atas kamu untuk menjadi orang yang sabar. Idza wajadta ghadaban, jika kamu berada di dalam keadaan marah. Min ghairika, dengan orang lain, jika kamu sedang marah dengan orang lain. La'alla sabruka, semoga kesabaran kamu, kerana kesabaran kamu, yahmiluka ilan najah, akan bawa kamu ke dalam kejayaan. Kama yajibu an takuna sabiran, seperti mana kamu wajib menjadi orang yang sabar. Idza asabatska, ketika kamu ditimpa musibatun, musibah. Fa inna ahsanut turuq, sesungguhnya
cara terbaik tamurru alaihi limuqabalati al-masaib, cara yang terbaik untuk kamu menjauhi musibah, asanu turuk tamurru alaihi limuqabalati al-masaib, cara yang paling berkesan untuk menghadapi musibah, huwa as-sabru, adalah dengan bersabar. Asanu turuk tamurru alaihi limuqabalati al-masaib, huwa as-sabru. Cara yang terbaik untuk menghadapi musibah adalah dengan bersabar. Saya ulang lagi sekali cara bahasa Arab dia. Yajibu alaika an takuna sabiran idza wajadta ghadiban min ghairika la'alla sabruka yahmiluka ila najah, kama yajibu an takuna sabiran idza asabatka musibatun fa inna ahsanu turuq tamurru alaihi limuqabalati al-masaib huwa as-sabru. Cara yang terbaik untuk menghadapi musibah adalah dengan bersabar. Okey, jadi conclusion dari mahfuzat yang kedua ni adalah, jadilah orang yang penyabar jika kita sedang marah. Dan kita mestilah bersabar dengan tahap kesabaran yang paling tinggi jika kita ditimpa musibah. Tak kisah musibah tu sebesar apa pun, tapi kita kena bersabar dalam menghadapi musibah tersebut. Okey. Alas intahaina min ta'lumi al-mahfuzat li mawdu' al-akhir wa huwa as-sabru. Aywa nasau maratan ukhra min al-mufradat. Saya ulang balik semula dari al-mufradat. As-sabiru maknahu asaratu syajarati murratun. Al-awaqib mufrad min al-aqibah. Bulita maknahu imtahanta. Saburan maknahu kathirus sabri. Madaqatun maknahu ta'mun. Halimun maknahu sabirun. Ghaizun maknahu ghadabun. Okay, ana aqra al-mahfuzat. As-sabru kas-sabiri murrun fi madaqatihi lakinna awaqibahu ahla minal asali. As-sabru kas-sabiri murrun fi madaqatihi lakinna awaqibahu ahla minal asali. Asyarah as-sabru amalun syaqqun wa amalun murrun. Masaluhu kamathali as-sabiri walakinna nataijahu aladzu wa ashaddu halawatan minal asali. Walidzalika yajibu alaika an tasbira fi kulli al-umuri walau kana as-sabru syaqqan wa dhawquhu murran lianna as-sabru yahmiluka ila najahi wal hayah as-sa'idah. Okay, next. Kun haliman idza bulita bighaizin wa saburan idza atatska musibatun. Kun haliman idza bulita bighaizin wa saburan idza atatska musibatun. Syarhuhu yajibu alaika an takuna sabiran idza wajadta ghadaban min ghairika la'alla sabruka yahmiluka ilan najahi kama yajibu an takuna sabiran idza asabatska musibatun fa inna ahsanu turukin tamurru alaihi limuqabalati al-masaib huwa as-sabru. Okay, khalas intahina min ta'allum al-mahfuzat. Ustazah harap lepas ni semua kena berusaha untuk hafalkan mahfuzat-mahfuzat yang kita dah belajar. Mau tu belajar dekat sekolah ataupun belajar online. Okey, semua kena hafalkan dan takdim kepada Ustazah. Mana yang dah bersedia bagi tahu dan kita akan Ustazah akan call korang dan hafalkan kepada Ustazah. Okey. Tolong usaha sendiri
Belajar sekarang memang susah online, tapi diri sendiri kena ada semangat untuk belajar dengan rajin. Jadi sila hafalkan semua mahfuzat yang telah kita pelajari beserta syarah. Tak faham, tengok banyak-banyak kali video ni, ulang banyak-banyak kali, tanya terus pada Ustazah, message WhatsApp, of course, dan confirm Ustazah akan jawab sebaik mungkin dan secepat mungkin. Okay, ma'anaja fil imtihan wa ta'alum, la tatimul hamdalah wal kafaratul majlis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.